saya rasa ada keperluan untuk kita meneliti kandungan digital yang dihasilkan dalam negara kita, bukan hanya untuk kita jana ataupun terbitkan, tapi kita tayangkan dan pamerkan. Kalau dalam filem kita ada skim wajib tayang sebagai contoh, mungkin bagi animasi dan beberapa perkara yang lain, kita perlu pertimbangkan apa dasar yang bersesuaian bagi membantu penghasil karya konten digital ini untuk menonjolkan karya mereka kepada khalayak umum, terutama di Malaysia. Berbeza dengan karya produksi telefilm ataupun production yang lain, memang animasi tidak boleh kita tolak realiti. Ia lebih memakan sumber, ya. Dia memerlukan sumber yang lebih besar. Dan sama ada television, stesen-stesen televisyen kita mampu ataupun tidak, mungkin di sini, mungkin untuk tahun depan, mungkin kita boleh pertimbangkan apa yang boleh kita lakukan untuk mungkin memberi sokongan tambahan kepada pengkarya-pengkarya seperti Les Pupak.